student lagi. Awak? Saya pun student. Tak apa. Sebenarnya mengandung pada usia muda ni bergantung pada individu. Tapi selalunya di usia muda, risikonya memang tinggi. Badan awak belum lagi bersedia sepenuhnya. Badan awak akan tambah berat 2 hingga 4 kali ganda tau, Aisha. Trimester pertama ni memang awak kena jaga betul-betul. Trimester? Prime Minister? Bukan. Maksud saya tempoh 3 bulan pertama ni. Oh, trimester. Ya. Yeah. Trimester. Tujuh. Ada lagi. Trimester pertama ni, awak jangan lupa makan asid folik ya. Asid folik ni sangat penting untuk mengelakkan kecacatan organ bayi awak. Apa benda tu? Asid folik, sejenis vitamin B yang ada dalam makanan awak. Oh, asid folik. Awak kena banyak makan nasi, roti, cereal. Awak kena makan sayur. Daging? Yes, daging. Itu semua bagus. Tujuh. Jadi awak, saya? Awak kena selalu support dia. Ya? Baca banyak buku, check Google. Awak cubalah research tentang ibu-ibu yang mengandung. Awak tanya orang yang lebih tua. Okey, boleh. Oh, saya nak pesan. Selagi tak sampai masa yang betul, kamu berdua ni janganlah pula ya. Tak adalah nak cakap. Apa doktor ni? Lah, masa sekolah dulu tak baca buku sains tingkatan 3 ke? 4?